untuk subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang warga kampung Sungai Libong, warga daripada rombongan pengantin, keluarga pengantin. Betul. Apa khabar orang Sungai Libong? Khabar baik. Apa khabar? Baik. Bila apa yang jawab ke orang sana yang jawab? Saya wakil. Mana dia yang jawab tadi? Okey, disahkan memulakan perayaan pengantin Muhammad Azrin bin Usran dan Aina Akila binti Muhammad Mustaqim. أسعد العرم والعجم وإمام الطيبة والحرم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة رسول الله.